Tuan Pertua, soalan menyatakan kesediaan dan kesungguhan pihak Kementerian dalam merubah dasar pertanian dan penternakan negara bagi memastikan 100% SSL, beras, daging, ayam, ikan, telur ayam dan polisi-polisi yang lainlah research sentif mencapai 100, 100% SSR ini tak mungkin impossible mana nak kita nak tanam gandum di Malaysia mana nak dapat kacang kacang soya yang uh, kajiannya penyesuaiannya green corn macam mana kita nak dapat dengan harga yang murah dan ianya sesuai Setakat ini ditanam di Perlis Tapi didapati bila dah dapat hasil Ianya mahal daripada kalau harganya diimport Jadi kalau kita nak kata capai 100% SSR Mana-mana negara pun tidak berupaya di atas muka bumi ini SSR bukanlah indikator tunggal yang menentukan tahap keterjaminan makanan negara Sebaliknya keterjaminan makanan yang digariskan oleh Food and Agriculture Organization of United Nations iaitu ketersediaan, akses, penggunaan serta kestabilan dan kemampuan. Misalnya di ASEAN ini negara yang paling keterjaminan makanan ada kepada Singapura. Kenapa Singapura? Karena dia boleh dapatkan segala bentuk makanan dia ada reverse investment dan sebagainya. Oleh itu jangan kita uh, terkeliru antara SSR dengan keterjaminan makanan. Yang pentingnya food security, makanan itu ada. Usah untuk keluarkan secara tempatan itu perlu ditempukan. Saya ambil contoh sekarang misalnya ayam. Alhamdulillah sudah stabil. Telur ke arah stabil. Beras ini satu jangka benda jangka yang panjang telah diusahakan oleh kerajaan-kerajaan terdahulu. Bukan mereka tak urusakan tetapi waktu itu harga import agak murah maka tumpuan untuk mencukupkan beras itu tidak menjadi keutamaan. Tetapi sekarang bila berlaku kejutan ekspor beras daripada India agak tergendala maka kita kena berusaha untuk mencukupkan uh, beras itu ini yang kita sedang usahakan alhamdulillah kerjasama kerajaan-kerajaan negeri sekarang cukup memeransangkan. terutama daripada Pahang Johor uh, Sabah Sarawak dan padi yang sedia ada sawah yang sedia ada perlu dipertingkatkan hasil kajian daripada Mardi, Sirim, Universiti, semua tumpu sekarang. Sebab itulah ke arah untuk meningkatkan hasil. Tak boleh 20 tahun masih lagi 4 hingga 5 tan. Sekarang kita kena usah ke arah sekurang-kurang 7 tan untuk 1 hektar. Ke arah mencapai cukupnya beras. Itu pun kalau diusah dengan secara insentif tahun 2030 kita akan cuba capai sekadar 80%. Jadi SSR ini untuk 100% tak boleh. Tapi yang boleh kita usahakan semaksimal yang mungkin. Semua, Alhamdulillah, kerajaan negeri termasuk negeri-negeri yang bukan daripada kerajaan perpaduan juga memberi kerjasama. Ini yang baik soal keterjaminan makanan ini. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Soalan tambahan yang berhormat Tanjung Karam. Terima kasih jawapan yang berhormat Menteri. Kalau miskin tegar, kita boleh sasarkan untuk dinoktahkan pada akhir tahun ini. Kenapa tidak beras kita sasarkan untuk dinoktahkan sehingga dalam tempoh lima tahun. Krisis kekurangan beras tempatan dan kawalan penuh penjualan beras dari negara-negara pe export sememangnya boleh menggugat keterjaminan beras negara. Jadi KPKM mestilah bertanggungjawab sepenuhnya dari sekarang untuk memastikan Malaysia mampu capai SSL beras negara 100% dalam tempoh kurang 5 tahun. Tanjung Karang merasakan inisiatif KPKM yang hanya bergantung sepenuhnya kepada usaha untuk meningkatkan penghasilan padi dari 2 keempat metrik tan kepada 8 ke 10 metrik tan sekta dengan sasaran SSL 75% tahun 2025 dan 80% pada tahun 2030 adalah tidak memadai dan tidak menampakkan kesungguhan ke PKM itu sendiri dan agensi tentang kekurangan beras dalam negara kegagalan boleh berlaku dengan pelbagai masalah seperti bencana ataupun penyakit-penyakit jadi pelbagai strategi dan pendekatan perlu diambil bersama dengan oleh KPKM mulai dari sekarang. Tanjung Karang ingin bertanya, adakah pihak KPKM bersedia untuk mensasarkan penambahan keluasan kawasan tanaman padi negara daripada hanya seluas kurang daripada 5000 hektar sekarang kepada 1 juta hektar dalam tempoh 5 tahun dengan perancangan untuk menghidupkan semula semua sawah-sawah padi yang terbiar di seluruh negara ataupun meneroka kawasan-kawasan padi baru yang boleh dibangunkan secara komersial dengan memastikan matlamat pembangunan mampan SDG dapat dicapai. Terima kasih. Inilah masalah. Orang jawab dia tak dengar. Saya sebut tadi yang sedang nak mengusahakan kawasan baru di antaranya di Pahang. Yang begitu luas tanah barunya. Sabah, Sarawak, Bukan setakat kementerian KPKM Ada juga daripada RISDA, ada daripada FGV Yang sedang dan kita Tidak juga swasta juga terlibat Dan kerja-kerja negeri Kena berkerjasama dan kita Kena tambahkan lagi pendapatan negara Untuk buat pengairan yang baik Memanglah nak buat cucuk dengan mulut Ni senang Ambil tepung, sekilo, minyak kami Bila nak buat tu macam mana Kena kerjasama pihak, inisiatif, rakyat Kena sama-sama bertanggungjawab dan kerajaan menyediakan bukan marah nak bagi tahu supaya telinga dia terbuka yang kita sedang buat sekarang ini yang disebut 50000 hektar itu masih terlalu kecil ya, memang terlalu rendah di kerjasama kerajaan negeri kerajaan negeri pula dia ada juga tanah-tanah yang dia perlu untuk membangun hmm. mengikut kapasiti kerajaan negeri ini semua perlu perundingan ini di pejabat Merdeka hingga sekarang perancangan pertanian ini. Nak jamin SSL lima tahun lagi. Bagaimana kalau berlaku banjir kilat dan sebagainya. Sebab itu kita buat dari segi keterjaminan makanan. Bersedia misalnya kita kata sekarang soal ayam. Kalau berlaku sesuatu kita dah berunding misalnya untuk supply daripada luar. Uh, untuk kita uh, self sufficient itu. Jadi kita kena berusaha lah tak boleh lah bercakap memang saya jadi pembangkang dulu pun saya bercakap memang lebih banyak lagi. Tapi nak buat tu bukannya senang. Tak insyaAllah allah saya tak akan jadi pembangkang semula InsyaAllah Baik uh, sebelah